Baru ni ada satu oh, China di Tasri, China, di China di tanah besar China nanti. Orang oh, bangga China lah yang mai ke sini. Depa dipanggil satu rancangan TV. Cerita pengalaman berjalan di luar China. Antara yang dipanggil tu adalah orang yang pernah sampai ke Malaysia. Dia cerita pengalaman paling best di Malaysia dia kata. Antara pengalaman paling best adalah kami singgah satu kedai makan Makan-makan-makan, duit terlupa nak nak ambil. Terlupa nak nak, nak cashkan duit. Terlupa nak pi bank ambil duit. Jadi duk, duk, duk apa nama celaru ni, duit tak ada ni, tiba-tiba toke tu kata apa, tak apa-apa, apa, dah ada orang bayar. Oh, dah ada orang bayar. Kita dah ada orang bayar tu biasa tak kan? kan, tuan? Kata tuan tak biasa. Amin. Subhanallah. Samai alim. Min al Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tamatnya maghila kita memanjakan syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Karena pada tengah hari ini dapat kita bertemu dan kita kali ini bicara tentang masih lagi alam Melayu sebelum kedatangan Islam. Kita masih cakap tentang kerajaan-kerajaan sebelum daripada kedatangan Islam. Dan yang terakhir ini adalah kerajaan Majapahit. Kerajaan Majapahit. Satu kerajaan yang berkaitan dengan Hindu-Buddha. Baik, kerajaan Majapahit adalah sebuah kerajaan Hindu yang diasaskan oleh Radin Wijaya pada tahun 1294 Masih Dan berpusat di Trawulan Mojokerto Jawa Timur Ada ha, Jawa lah duduk di sana eh. Beliau adalah seorang putera dari bekas kerajaan Singasari Ada sebuah kerajaan dulu kerajaan tak Islam juga Daripada itulah uh, Radin Wijaya ini uh, Kemudiannya menjadi pengasas kepada Majapahit Pada tahun 19, sorry, pada tahun 1293 Masihi, Raden Wijaya berjaya menewaskan angkata tentera Mongol yang diarahkan oleh Kublai Khan untuk menakluki alam Melayu kan kita tahu Genghis Khan ni dia ada keturunan dia, Tatar ni, ataupun kerajaan Mongol ni, mereka cuba mengembangkan empire mereka sampailah ke Nusantara, sampailah ke alam Melayu, jadi Raden Wijaya inilah yang menyekat kemarahan apa nama tentera yang diarahkan oleh Kublai Khan. Jadi selamatlah kita tak dijajah ataupun tidak ada penguasaan daripada kerajaan Mongol dulu. Angkatan tentera Mongol mengalami kekalahan yang besar di Jawa yang menyebabkan mereka terpaksa berundur semula ke China. kan? Tak boleh nak sampai ke ke tanah Melayu ataupun ke Nusantara ini melainkan setelah itu dihalau keluar habis mereka ini. Sejurus selepas itu Radin Wijaya pun menubuhkan kerajaan Majapahit. Ha, ditubuhkan sebuah kerajaan Majapahit. Ha, ini boleh tengok kepada catatan ataupun uh, tulisan Ahmad Jelani Halimi Sejarah dan Tamadun Bangsa Melayu. Jadi itulah menyebabkan tertubuhnya kerajaan yang kuat ini. Ha, kerajaan ini pula tubuh di atas keruntuhan Sriwijaya. Ha, inilah kerajaan Majapahit. Kerajaan Majapahit mencapai era kegemilangannya pada zaman pemerintahan Hayam Buruk iaitu pada tahun 1350 hingga 1389 Masihi. Lama tentang pemerintahan dia. Pemerintahan Hayam Buruk dibantu oleh Perdana Menterinya iaitu Patih Gajah Mada. Tapi Patih Gajah Mada ni lebih terkenal daripada Hayam Buruk sebab strategi dia kepandaiannya Pada zaman pemerintahan Hayam Wuruk ini, kerajaan Majapahit berjaya menguasai sebahagian besar Pulau Jawa. Sebahagian besar Pulau Jawa, sebahagian Kalimantan, sebahagian Sumatera, semenanjung tanah Melayu hingga ke segenting kera di selatan Thailand. Apa ha, semua? Segenting kera tu di atas kan? Dekat dengan Phuket tu. Itulah segenting kera. Ha, Kalimantan masuk dalam wilayah dia dan Sumatera masuk dalam wilayah dia semenanjung tanah Melayu maknanya Sebenarnya tanah Melayu ini dulu berada di bawah kerajaan Majapahit tentulah. Ini besar. Kerajaan Majapahit mula mengalami zaman kejatuhannya pada pertengahan abad ke-15. Antara tahun 1450 hingga 1478 Masihi. Dia mula mengalami kemerosotan. Kerajaan Majapahit berada dalam keadaan huru hara pemberontakan dan kekecauan sering, sering berlaku dalam wilayah-wilayah kekuasaan Majapahit. Pada tahun 1468 Masihi, berlaku perang saudara di Majapahit. Ha, antara sama mereka perang lah. Di samping itu, perkembangan dakwah Islam yang begitu pesat di Pulau Jawa menyumbang kepada kejatuhan kerajaan Majapahit. Ha, maknanya, bila Islam dah mula merebak, masa itu dah ada lah dipanggil wali Songo ni lah. Ha, antara mereka yang mula berdakwah ketika itu, dan membawa ke Islam masuk ke dalam empire Majapahit ini dan pada masa itu Majapahit sedang berada di ambang hujung-hujung tuan. Ini dia. Pemerintah Majapahit yang bernama Wijaya Karma memberi kebebasan pada para pada pendakwah-pendakwah Islam untuk menyebarkan agama Islam. Masa itu dia open, dia masih lagi Hindu. Tapi dia buka untuk Islam berkembang di sana. Maka pada tahun 1451 Sunan Ngampel ataupun Sunan Ampel tuan-tuan. Ataupun Raden Rahmat, Raden-raden ni rajalah tuan ha. Raden lah ha. Rahmat telah menubuh sebuah perkampungan Islam di Ampel, Surabaya. Sebab dia dipanggil Sunan Ampel sebab dia berada di satu tempat bernama Ampel. Di sini Sunan Ampel telah membina sebuah pesantren atau madrasah pengajian Islam yang melahirkan pendakwah-pendakwah dan ulama-ulama tanah Jawa seperti Sunan Giri, Sunan Bonang, Raden Fatah, ha, Sultan Demak yang pertama. Ha, ini... Sejarah Islam masuk bermula daripada hujung kerajaan Majapahit. Diizin Sunan Ngampel untuk berdakwah di sana ha? oleh pemerintah uh, Majapahit pada ketika itu, Wijaya Karma. Kesekali Islam dapat berkembang pelan-pelan sebab tidak ada penentangan daripada Wijaya Karma terhadap agama Islam untuk berkembang di sana. Sampailah jadi tempat itu Islaman. Ha? Aktiviti masyarakat Alam Melayu sebelum Islam berdasarkan lakaran pada dinding candi Borobudur. Ini adalah candi yang terbesar tuan-tuan, candi yang banyak apa nama pembinaannya sangat yang sangat hebat tuan-tuan di zaman kerajaan Majapahit inilah dia tuan-tuan. Baik. Jadi menara Masjid Kudus Jawa Tengah tahun 1880-an Ini di antara tempat ataupun perkembangan Islam di tanah Jawa tu tuan-tuan di Jawa Tengah. Jadi itulah keadaan kerajaan Majapahit tuan-tuan. Jadi diceritakan bahawa kerajaan tersebut Ha, merupakan kerajaan yang sangat kuat walaupun kuat akhir sekali runtuh jugalah ha, ini kita nak bagi nasihat pada pemerintah kok mana kuat last sekali jatuh kan ha, hebat mana Majapahit pun jatuh hebat mana Sriwijaya dulu pun jatuh ha, hebat mana kerajaan Melaka pun jatuh dalam uh, Allahumma salli Muhammad Ibn Khaldun Muqaddimah Ibn Khaldun dia disebut teori dipanggil teori Omron satu teori di mana kerajaan itu akan bertahan hanya 100 tahun itulah teori yang akan berlaku. 100 tahun kemudian dia akan kembali kembali kepada kemerosotan. Sebab apabila dia ada di kemuncak dah senang, tak ada lagi perjuangan nak buat, maka yang akan berlaku adalah pergaduhan. Maka dia akan kembali semula turun di bawah, tuan-tuan. Itulah yang terjadi, tuan-tuan. Ini bab yang berlaku. Yang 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 kita lihat. Cuma yang sedihnya adalah uh, saya saya baru buat satu tajuk uh, tentang uh, Syekh Abdul Samad Al-Falimbani. Syekh Abdul Samad Al-Falimbani ni dia mati syahid di sebuah wilayah di Thailand dipanggil Chenok. Syekh Abdul Samad mati kerana menentang Siam. Bersama dengan Tengku Kudin, bersama dengan uh, Syekh uh, Daud Fatani. Ini di antara orang yang berjaya untuk menentang Siam. Hala keluar daripada Kedah sebab Kedah pusat pemerintahannya di Kuala Kedah telah dijajah ditawan oleh Siam. Jadi uh, dia balik kerajaan Kedah dulu luas sampai ke Magu. Magu ni adalah tempat di Burma. ini berada dalam kawasan Burma. Tu atas tu semua tu adalah Kedah dulu. Kan Kedah tu daripada Magu tu turun ke bawah turun ke Phuket, turun ke apa nama wilayah-wilayah segenting Kera ini semua masuk Kan? Ini semua masuk dalam kerajaan negeri Kedah. Sampai ke Terang, sampailah kerajaan Kedah, -Kedah ni duduk hujung sekali. Di mana di Perak, di Krian oh, itulah empire Kedah yang sangat besar. Lagi okay, sekali tengah hak ni, pesak lah ni pesak lah tu, pesak, pesak tu ya. Kan? Telah berpecah, perleh bagi sikit, ini bagi sikit. Kan? Punca kekalahan itu adalah kerana pergaduhan. tu ya. Sebab zaman Sultan Ahmad Tajuddin. Kan? Sultan Ahmad Tajuddin Abdul Halim Sani, Abdul Halim II, berlaku satu krisis adik-beradik dia tak berapa setuju dengan dia ada seorang tu tak setuju kerana dia tak dapat memerintah perlih menyebabkan dia berdepakat dengan Siam tuduh Sultan Ahmad Tajuddin ni telah melakukan uh, berpaling tadah tak mau bersama Siam nak bersama dengan Inggeris uh, tu punca jadi pergaduhan akhir sekali zaman itu zaman berlakulah peperangan yang sangat dahsyat sampailah berlaku perang di mana Siam dapat tawan Kedah, Kedah habis terus masa tu. Kan? Sultan Ahmad Tajuddin terpaksa melarikan diri ke Pulau Pinang. Lepas tu buang daerah ataupun mengasingkan diri ke daerah mana tuan-tuan di Melaka. 18 tahun raja tak ada kuasa di Kedah tuan-tuan. Kan? -tuan. Jadi nak ambil balik Kedah tu, ah yang itulah yang datangnya tokoh-tokoh yang hebat tuan-tuan untuk mengambil balik kerajaan Kedah tapi Kedah akhir sekali tak boleh menang dengan perang. Dia menggunakan konsep perdamaian. Punca dia simple lah. Bila dah berada di kemuncak, akan bergaduh. Itu ya. Kerajaan yang terlampau kuat, Sultan Muhammad Jiwa yang memerintah 68 tahun, tinggalkan kerajaan Kedah dalam keadaan yang begitu kuat, akhir sekali bila datang hak ujur-ujur ni, dia jadi bergaduh. Bergaduh, tak mau kerjasama. Itulah teori Omran tadi. Sebab itu, Kerajaan tu akan bertahan satu tahun atau satu tahun lebih. Kemudian dia akan kembali kepada titik asal. Dia akan lemah. Ha, jadi itulah yang terjadi tuan-tuan. Sama lah. -tuan. Cuma Islam hebat sikit. dia bertahan panjang. contohnya macam kerajaan Osmania. 600-700 tahun panjang tuan-tuan. Baghdad ataupun uh, Abbasiyah panjang tuan-tuan. Uh, 200 ke 300 tak ingat. Tapi Osmania yang panjang tuan-tuan. Andalus juga panjang. Uh, selama 8 abad. 800 tahun. Bermula 711 Masihi, duduk di kerajaan itu sampai 1492 Masihi. Oh, jadi panjang tempoh dia, 800 tahun. Oh, tapi kebiasaan tamadun ini hanyalah dalam 100-200 tahun saja itu yang terjadi. Jadi Majapahit pun runtuh tuan-tuan setelah mengalami uh, kemerosotan dari segi kepimpinan, dari segi kemampuan. Itu yang terjadi tuan-tuan. Jadi runtuhlah Majapahit dan akhir sekali Islam pun berkembang di Nusantara tuan-tuan Barulah kita masuk bab yang kedua, kedatangan dakwah Islam di alam Melayu tuan-tuan. Baik. Dia kata pedagang-pedagang Arab telah pun menjalinkan hubungan dagang, dagangan dengan alam Melayu ketika zaman Arab Jahiliah lagi. Khususnya pedagang-pedagang Arab dari Yaman. Sebelum Islam sampai ke Yaman, orang Yaman dah berdagang. Kenapa Yaman? Kenapa tak Arab Saudi? Sebab yang dekat dengan laut ni adalah Yaman. Yang memang masyarakat mereka duduk di lautan adalah Yaman. Mekah ni dia tengah padang pasir. Jadi tak ada cerita Nabi naik kapal mana ada. Sepanjang sejarah tak ada kisah Nabi pernah naik kapal. Tak ada. Yang ada adalah Nabi hanya bermain sekitar Mekah dan Madinah sahaja. Nabi tak pernah berada di laut. Itu menyebabkan dakwah tak berkembang sampai keluar. Sebab apa? Dia hanya pergi merebak di daerah-daerah daratan dulu sampai ke Yaman. Bila Islam sampai ke Yaman, orang Yaman sebelum itu dah pernah belayar semasa zaman jahiliah. Jadi perhubungan Islam, sorry, perhubungan orang Arab dengan tanah Melayu ini di zaman jahiliah lagi. Dan kedudukan Yaman yang terletak di hujung semenanjung tanah Arab iaitu laluan perdagangan laut antara bangsa menjadikan hubungan perdagangan telah wujud antara orang-orang Arab dengan orang Melayu sebelum kedatangan Islam. Jadi orang Yaman ni dah, dah pernah sampai ke Nusantara. Tapi masa itu mereka masih menyembah berhala. Itulah keadaan dia. Baik, wujudnya hubungan perdagangan antara bangsa Arab dengan bangsa Melayu seawal abad ke-2 Masihi dan pada abad ke-5 Masihi, Kepulau Melayu telah menjadi tempat persinggahan pedagang-pedagang dari selatan tanah Arab iaitu Yaman. Malah pada abad ke-3 Masihi, pedagang-pedagang Arab telah pun memiliki penempatan dan rumah penginapan di pelabuhan Canton di China. Maknanya sudah ada tempat di China tu di Canton orang Arab singgah. Di situ buat perumahan mereka. Sudah pasti pedagang-pedagang Arab ini akan melalui dan singgah di pelabuhan-pelabuhan alam Melayu semasa perjalanan, semasa dalam perjalanan ke Canton. Nak pergi China tu mesti melalui dulu tanah Melayu kan. Itu dia punya atau perjalanan. Apabila para sahabat diutuskan oleh Rasulullah ke Yaman, barulah timbul bila sampai ke Yaman, sahabat berdakwah di Yaman antaranya Sayyidina Ali Musa Muaz bin Jabal muka Musa Muaz tu Muaz bin Jabal dan Abu Musa Asy'ari penduduk Yaman mula ramai yang memeluk Islam. Jadi bila dah ramai yang peluk Islam tuan-tuan, setelah agama Islam tersebar menyeluruh di tanah Arab, pedagang-pedagang Arab datang ke tanah Melayu dengan membawa dakwah. Ini kerana dakwah adalah maksud utama hidup mereka yang baru setelah mereka memeluk Islam sesuai dengan tuntutan Al-Quran. Asalnya dia berdagang ya. Tapi lepas itu timbul untuk berdakwah. Jadi mereka dipanggil pedagang da'i. Pedagang sekaligus pendakwah. Tuan. Kerana terkesan dengan ayat Qul hadihi sabili ad'u ilallahi ala basirah ana wa manittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal musyrikin katakan wahai muhammad inilah jalanku dan orang-orang yang menurutku menyeru manusia umumnya kepada agama Allah dengan berdasarkan keterangan dan bukti yang jelas nyata dan aku menegaskan maha suci Allah dari segala i'tiqad dan perbuatan syirik dan bukanlah aku dari golongan yang mempersekutukan Allah dengan sesuatu yang lain ada unsur adu seru Ajak orang kepada Islam Jadi ceritanya Kena uh, Sorry Mereka dah ada satu matlamat baru lah Mengajak orang kembali kepada Islam Masih yang sama Dia pun buat kerja tu eh Apa nama berdagang Patutnya kita macam tu kot no? Patutnya kita Kerja JKR Sekaligus pun da'wah ha, ha, Tapi tak da'wah pun tak jadi Dalam malam ni tak apa-apa jadi Orang kerja apa pun Dia kerja semua Uh, dia tak ada kerja, sama saya, sama dia adalah pendakwa. Kan uh, tapi tak tahu kot JKI tak ramai kot orang Cina India tak ramai. Tak ramai. 90% Melayu. Nah, ha, uh, tak ramai. So, Oh, 5% kot tu. Ya dah. Okey lah. Oh, tapi hak 5% tu patut dakwah sikit. Kan? Eh. Pada uh, mereka kelak-kelak pencin jadi Islam. Itu gitu lah. Pat, ha. patutnya macam macam orang yang duduk dengan Melayu ni patut dia pun dah Islam lah sebab senang ajak dia pun masuk Islam agama ni agama yang baik kehidupan-kehidupan yang baik satu je kot menyebabkan orang tak apa condong kat kita ni pasal kita <giggle> kita tak kaya kot tu kita tak nak meniaga hmm. tu. tapi kalau kita meniaga dengan orang macam orang Yaman ni hmm. ha, jadi dakwah dengan peniaga tu dia senang masuk jadi orang Yaman buat main barang Masa yang sama dia pun menyampaikan Islam di tanah Melayu tuan-tuan. Bye. Kemudian Allah sebut ud'u ila ila sabil rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla 'an sabilihi wa huwa a'lamu Serulah ke jalan Tuhanmu wahai Muhammad dengan hikmah, kebijaksanaan dan nasihat pengajaran yang baik dan berbahaslah dengan mereka yang, yang engkau serukan itu dengan cara yang lebih baik. Sesungguhnya Tuhanmu dialah jua yang lebih mengetahui akan orang yang sesat dari jalannya dan dialah juga yang lebih mengetahui akan orang yang mendapat hidayah petunjuk. Jadi dua ayat ni menjadi panduan tuan-tuan. Dan ada satu ayat lagi, wa man ahsanu qaulan mimman da'a ila Allah. Dan siapa dan tidak ada yang lebih baik perkataannya daripada orang-orang yang menyuruh kepada mengesakan dan mematuhi perintah Allah serta dia sendiri mengerjakan amal soleh wa amila salihah wa qala innani minal muslimin dan sesungguhnya kami berkata sesungguhnya aku adalah dari orang-orang Islam yang berserah bulat-bulat kepada Allah. Jadi nak cerita bahawa itulah asal kedatangan Islam di Nusantara. Kerana datang daripada Yaman. Kan? Mari pada Yaman. Sebab orang Yaman yang berdagang. Baik. Islam datang ke alam Melayu seawal pedagang-pedagang Arab memeluk Islam ialah pada abad ke-7 Masihim. Ha, abad ke-7 Masih tuan-tuan terdapat dalam satu catatan sejarah bahawa wujudnya pendapatan pedagang-pedagang Islam dari Arab di Sumatera Utara di Sumatera Utara tu ada satu perkambungan orang Arab ha, bila pada tahun 650 Masih bersamaan tahun 30 Hijrah ha, kan, pendapatan tersebut masyhur dengan gelaran Tasih Ha, gelaran dengan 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 ucap dengan gelaran tasih kan. fakta kedatangan Islam Dakwah Islam di alam Melayu seawal tahun ke-30 Hijrah diakui oleh Al-Lamah Said Alwi bin Tahir Al-Haddad, mufti negeri Johor. Beliau menyatakan bahawa kedatangan dakwah Islam ke alam Melayu berlaku pada zaman Amirul Mukminin Khalifah Sayyidina Osman bin Affan iaitu pada tahun 30 Hijrah bersamaan 650 Masihi. Maknanya kalau orang tanya kita senang, dakwah di Nusantara ni mai bila? Zaman Osman. Ha, sebab itu. Zaman Sayyidina Osman. Oh, maknanya di zaman awal khulafak juga. Ah. Bukan di hujung-hujung masuk daulah dah. Bukan di hujung-hujung kerajaan Osman, Osmaniyah baru Islam sampai tak. Awal-awal itu lagi. Di zaman di zaman Serena Osman. pada tahun 30 Hijrah. Bersama dengan 650 Masihi. Itulah awal-awal dia. Baik. Syed Muhammad Naqir Al-Atas menyatakan bahawa sekitar tahun 51 Hijrah atau 671 Masihi. Ini adalah daripada Naqib Al-Atas. Terdapat penempatan Arab di pantai barat Sumatera yang ditakbir dan diperintah oleh bangsa Arab sendiri. Lagi dahsyat, di Sumatera, di pantai barat Sumatera tu dah ada tempat pemerintah orang Arab, mana kampung, penempatan yang mereka buat tu, mereka, mereka uruskan sendiri, mereka laksanakan sendiri, mereka ada ketua kampung mereka sendiri dan mereka telah ada penempatan di situ. Baik. Manakala J.C. Van Lo pula mencatatkan bahawa sejak tahun 54 Hijrah atau 674 Masih, penempatan Arab telah wujud di bahagian barat pantai Sumatera iaitu Barus di Barus. Ini catatan catatan JC Van Loo ini menunjukkan di baru tuan-tuan. Baik. Fakta bahawa Islam sudah tersebar ke alam Melayu sejak abad ke-7 Masihi atau abad pertama Hijrah itu disokong oleh sekumpulan sarjana dalam sebuah seminar di Medan Indonesia. Ada sekelompok sarjana buat satu persidangan. Depa buat satu persidangan nak menyatakan bila Islam sampai di tanah Melayu ni. Mereka buat persidangan tu di Medan Indonesia tarikh bila 17 hingga 20 Mac 63 ni zaman kita lah. Mereka juga membuat kesimpulan bahawa agama Islam dibawa terus ke alam Melayu oleh pedagang-pedagang Arab. Terus direct daripada Yaman sampai ke sini. Tak ada singgah mana-mana. Kalau kita belajar sejarah kata lima dulu. Islam sampai ke Nusantara ini lima jalan tak? Pada China, pada India, pada Arab, mana lagi? Ha, adalah dua tiga tempat lagi. Jadi maknanya nak beritahu ada pada China. Pun tak salah juga. Ada pada India. Pun tak salah juga. Sebab berlaku persinggahan dan berlaku datang. Tapi nak tunjuk yang yang agak tepat sikit. Direkturah datang daripada daripada Yaman. Sebab orang Yaman dah ada hubungan per, dagangan tu yang terjadi. Kedatangan bangsa Arab ke alam Melayu adalah untuk menyebarkan dakwah Islam dan menjadikan dan mereka menjadikan aktiviti perniagaan sebagai perantara dalam menjalin kehubungan dalam masyarakat di alam Melayu. Jadi Islam nak, nak dakwah dia kena berniaga. Ha batu orang kerja kerja kerajaan agak payah nak dakwah, nak dakwah tak bila. masuk pejabat pun dah 8.05 dah. Sabtu Ahad dakwah nak berjalan nak bila nak dakwah tuan. Bye Ha. jadi orang yang boleh dakwah ni orang berniaga lah. Patutnya gitu lah. Batu, sepatutnya orang-orang yang menjadi perniagaan ni. Perniaga ni para para mereka terlibat dengan perniagaan ni. Sepatutnya mereka kena ada niat menjadi pendakwah. Kembali semula pada asal. Orang-orang Arab dulu yang berdagang. Kadang mereka nak berdakwah. Ha, patut gitu lah. Sebab bila kita berniaga. Kita akan engage. Betul tak? Engage dengan orang. Kan? Ha. Cuma satu lah kot. Nak kempen Islam tu kurang sikit. Baru ni ada satu oh, China. Di, sorry, China. Di, orang China di tanah besar China nanti. Orang bangga China lah yang mai ke sini. Mereka dipanggil satu rancangan TV. Cerita pengalaman berjalan di luar China. Antara yang dipanggil tu adalah orang yang pernah sampai ke Malaysia. Dia cerita pengalaman paling best di Malaysia dia kata. Antara pengalaman paling best. Adalah kami singgah satu kedai makan. Makan-makan-makan. Duit terlupa nak. Nak ambil. Terlupa nak. Nak, nak cashkan duit. Terlupa nak pi bank ambil duit. Jadi duk. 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 Apa nama celaru ni. Duit tak ada ni. Tiba-tiba toke tu kata apa. Tak apa-apa. Apa, dah ada orang bayar. Oh, dah ada orang bayar. Kita dah ada orang bayar tu biasa lah kan? Kata tuan Tak biasa. Oh, saya boleh katakan acak kali dah ada orang bayar. Pasal ustaz lah kot. Oh, meja tu, ustaz tu saya bayar. Macam gitu lah. Tengok-tengok tak tahu siapa bayar. Acak kali lah. Ha, acak kali. Lepas tu kalau pergi makan tu, tengok orang tegur tu. Ha, mesti dia berhati-hati lah. Berhati-hati pasal tak payah bayar lepas tu. Ha, kan? ha, jadi tu jadi rutin lah orang-orang suka bayar ni. Jadi ada lah yang cerita sebab benda ni untuk orang lain pelik. Tak ada. Bayak-bayak, tolong bayak ni tak ada. Kan? Orang putih kata apa... kan? Kalau makan, yang dia dia bayar. Yang orang tu orang tu bayar. Dia panggil split bill. Dia tak pernah. Pernah buat benda tu. Kita pergi makan ramai-ramai. Uh, aku punya bill apa? Tiga belah. Uh, aku bayar tiga belah. Ah, tu gila. Kalau itu, kita tak ajak makan dah... Tak kawan dah pun. Uh, pasal kedekut tak mesin. Boleh dikira dia kira bill dia saja. Kan? Uh. Jadi, Orang ni tolong bayar kan dia. Tokey tu kata, tak apa-apa padah ada orang bayar. Dia punya cerita di TV tu, dia kata pengalaman yang kami tak pernah hadapi. Orang Malaysia memang baik. Nampak tak? Tandanya orang su orang kita suka tolong. Perangai dakwah tu dah ada. Tapi tak berdakwah. Ah ha, yang tu. Dan, ada satu orang Poland. Mai duduk di Malaysia tu. Dan ni kampung di Malaysia. Eh, apa dia, tempat tinggal Malaysia. Kampung dia di Poland. Dia kalau balik Poland dia kena buat sambal. Dia tak boleh makan tanpa sambal. Dia adalah bercinta dengan satu Melayu di, di, di Malaysia ni tuan-tuan. Tapi pengalaman ni dia kata duduk di Malaysia ni secure, selamat, aman. Dia paling seronok dia pernah mari tu dia tersesat dia tak tahu tempat dia di mana. Dia nak balik-balik rumah dia. Ada orang yang bawa dia naik kereta ni sanggup tolong dan tak kena cah apa-apa. Oh dia kata di Poland janganlah. Kalau kita cakap baik dengan orang, orang akan lari. Pasal di sana bila cakap baik tu tandanya nak seluk saku tuan-tuan. Ha tu beza. Jadi kita dah hidup baik, cuma dah kita selalu rasa tu yang kita rasa tak ada apa-apa. Lepas tu kita compare dengan Singapura. Singapura lah paling seronok. Eh, nah, piduk. Kan, tuan, piduk. Tahu cok tak syok? Kan. Nah. Nak jumpa orang senyum pun payah tuan-tuan. Kan. Semua kalut bergegah nak pergi kerja tuan-tuan. Nak masuk opis pejabat. Ha. Nah, kita kerja Pernama nama JKA ni pukul 9 boleh tutup masuk. Ha, jadi maknanya nak bagi tahu ha, benda-benda demikian adalah rutin yang kita kata lapang dada semua. Hidup dah aman seronok nak bekerja kerja Di mana tuan ni dia? Sebab itulah kita kata di antara orang yang boleh buat kerja-kerja dakwah ni adalah peniaga. Dia ada masak banyak masa, dia baik. Cuma orang Melayu dah ada sifat dakwah, cuma satu dia belum sebut. Bukan kena ajak direct masuk Islam tapi memperkenalkan Islam pada dia. Kalau orang tanya macam mana you all from Islam. Ah ha, jadi kalau you nak tahu pasal Islam you bagi tahu. Ha, benda tu tak ada. Tapi percaya kalau depa nampak kita, depa engage dengan kita, lama-lama depa -lama duduk dengan kita, percaya tak tanpa paksaan depa akan masuk Islam tuan-tuan. Ah -tuan. ha, akan masuk Islam. Tu yang kita kata dakwah dah kena dilaksanakan tuan-tuan. Kalau tidak dia akan jadi ogilah. Oh, depa tak dapat Islam, kita saya dapat Islam. Baik. Lalu dia kata bahawa disamping itu pendapatan dari keuntungan perniagaan juga digunakan untuk menyara kehidupan mereka ketika menyampaikan dakwah Islam di alam Melayu. Dah ada duit, ha, bolehlah hidup. Kalau gaji harap daripada tanah hai depa letih eh? Jadi mereka-mereka bawa barang niaga untung. Untung tu guna untuk hidup dan terus berdakwah dengan Islam. Hubungan perdagangan antara Arab dan Parsi dengan alam Melayu juga telah telah dibuktikan dengan penemuan-penemuan ekologi. Ada pula daripada Parsi yang berhubung dagang dengan kita. Profesor Dr. Hadi Hasan Suhami dan Profesor Madya Dr. Zulis Kandar Ramli yang merupakan pakar ekologi tanah air menyatakan seperti berikut. Kehadiran pedagang-pedagang Arab Parsi ini adalah untuk memperoleh komoditi yang bernilai yang terdapat di Asia Tenggara, kebetulan kita memang tempat yang Sangat makmur Khazanah kita banyak tuan-tuan ha? REE Baru jumpa pula, pula ni kan ha, Ni yang sangat diperlukan untuk buat bateri tuan-tuan ha, Nadir-nadir bumi yang asing ni Menyebabkan hari ni minyak akan Berkurangan, orang akan pergi ke Elektrik, vehicle tuan-tuan uh, VE ke VE EV ha? Kepada EV ni tuan-tuan, akhir sekali cuba tuan-tuan Bayang tengok, kalaulah khazanah Kita yang ada ni digunakan kaya kan. Ha minyak dulu pun kita kaya dah. Kelapa sawit pun dah boleh kaya dah. Apa jua yang berada di sini. Tambah dulu-dulu yang ada berkaitan dengan soal rempah tuan-tuan. Ha, rempah ratus ni yang benda-benda berkenaan dengan rawatan untuk tujuan awet makanan untuk tujuan orang-orang uh, tentera yang cedera jadi semua benda itu ada di tempat kita. Jadi orang-orang datang untuk berniaga komoditi daripada kita tuan-tuan. Mereka telah membawa barangan hasil teknologi yang telah berke lama berkembang terutamanya di Timur Tengah bermula di era di, bermula sejak era Mesopotamia lagi. Antara barangan yang diimport dari kawasan Asia Tenggara ialah rempah ratus. Ni kawasan kita import eh apa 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 nama diimport kepada mereka mana kita ekspor kepada mereka rempah ratus kapur barus kayu gaharu kayu cendana hasil hutan kulit kayu manis dan damar manakala barang yang diekspor ialah seramik barangan dari kaca alatan besi senjata perak manik paku kipas barangan perhiasan bukan kipas KDK itu jangan salah faham pula Oh, kipas itulah dia kata kipas KDK pula bukan perhiasan sutra dan minyak wangi dalam konteks ekologi artifak yang boleh menunjukkan dengan lebih jelas tentang kehadiran pedagang-pedagang dari Arab Parsi ialah jumpaan artifak yang berasal Kaca dan juga tembikar Ada penemuan ni tuan-tuan Oleh mereka yang mengkaji bahagian ekologi ni Di tanah Melayu tuan-tuan Barangan kaca yang boleh dikenal pasti Ialah seperti lampu pelita bekas minyak wangi Dan juga manik polikrom Manakala barangan tembikar pula Boleh dikategorikan sebagai Tembikar timur tengah bersepuh hijau gelap Dan biru gelap Dan tembikar timur tengah ber ber Berlakar kilat Ni contoh nak bagi ada hubungan dagangan sebab ada catatan ekologi. Ni tak kita tak mik tahu pun kita bukan ahli ekologi. Cuma nak bagi ahli ekologi buat kajian itulah yang menunjukkan perdagangan datang sampai ke sini tuan-tuan dan akhir sekali menjadi satu nilai kepada kita tuan-tuan kerana mereka sebelum tu sebelum Islam dah Islam turun bawa Islam ah lagilah benda ni jadi lebih baik selepas itu tuan-tuan. Baik. Itu kehadiran rombongan-rombongan pedagang Arab yang beragama Islam sejak pertengahan abad ke-7. Ingatan kita mudah sahaja bilakah Islam sampai ataupun datang berdakwah di sini? Kita sebut sezaman ataupun di zaman Salina Osman bin Affan ataupun abad ke-7 Masihi. Ha, dan dibawa daripada orang-orang Yaman. Kerana orang Yaman telah Islam pada masa itu. Dan mereka juga telah sampai berdagang di sini sebelum daripada zaman Islam lagi. Parsi juga sampai ke sini sebelum daripada zaman Islam lagi. Jadi inilah yang menyebabkan kita senang akses dengan Islam. Kalau orang tanya kenapa kita panggil ni? Haa. Kenapa kita tak pangai macam orang di tengah Cina? Tentang berani orang tunjuk video. Pelancong-pelancong Cina mai di genting eh, di kamera Helen. Nak berak tuan-tuan, di sorang nak berak dan eh. Nah. Tu eh tentu cakong berak eh. Dia pun teman nak dia. Nah, sudah tinggal, Taik tinggal dan tu. Ha. Betapa tak bertamadunnya. Tak pelik kerana mereka duduk di tempat wilayah yang tertutup, orang jarang eseh dengan mereka. Kita kena pertama sampai tahap ni Sebab kita duduk di satu semenanjung yang laut sekitar dia. So, orang eseh dia selalu, tuan-tuan. Ha. Jadi, bila orang eseh kita selalu, tuan-tuan, banyak benda baik yang kita ambil, banyak benda buruk yang kita tolak. So, kalau orang kata orang Melayu ni apa? Bertamadun. Itu asal dia. Cuma ada satu benda, orang buang daripada orang Melayu ni. Yang orang Melayu buang apa dia? Niaga. Itu dia. Ha, kalau dia kembali pada asas basic tu balik insyaallah. Dan hari ni kalau tuan-tuan tengok, depa berniaga ni tuan-tuan, hak dah berniaga ni cepat depa boleh naik proses. Karena tamadun tu dah ada, sikap cerdik dah ada, benda tu dia jadi matching. Berniaga ya, terus boleh buat satu benda yang kreatif dan lebih baik. Ha. cuma yang tuan-tuan tak payah berniaga, dah kerja elok-elok berniaga buat apa? Kan, ha, dah boleh main pejabat, duduk elok-elok, boleh main kuliah, dapat duit tak berniaga. Ha, itu pun kalau cukup lah. Kalau tak cukup, kena ha. ha, Jadi maknanya nak beritahu kepada kita bahawa itulah yang menunjukkan kenapa kita perangai macam ni. Compare. Cuba compare dengan orang. Compare kita dengan orang lain. Orang kata pergi Thailand. Seronok. Bagus. Orangnya mesra. Tapi mesra ni. Ha, ada ni, mesra. Tak ada ni, tak mesra mana. Kita lambat nak mesra. Tapi kalau orang dah sapuah kita, kita mesra. Kita tolong sampai ke sudah tak saya tanya budak-budak hat duk berempit motor tang trafik light. Cuba tanya kat dia. Ah nak tanya jalan ni tahu nak tapa apa abang follow saya. Saya bawa abang pergi. Aa, nak bagi tahu punya baik tuan. jadi budaya baik ni kekalkan. Ha, dan jangan sombong. Pastikan tolong banyak orang. InsyaAllah kita kena jadi ubah sikit ya pendakwah. Kalau ubah itu kita akan jadi yang terbaik. Wallahu'alam nanti kita sambung kehadiran rombongan pedagang Arab bergama Islam pertengahan abad ke-7 insyaallah innahu was samin alim Allah berikan rahmat pada kita dan teruskan istiqamah dengan Islam dan akhlak yang baik serta menjadi pendakwah innahu was samin alim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafin ni'amahu wa yukafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik allahumma faqqina fid din wa 'allimna bitta'wil alhamdulillahirabbil alamin